sini. Setiap kali tangan kau tekan, tak ada langsung lagu yang kena dengan Emilia. Okey, silakan, silakan Syuk. Mungkin kerana hati kau busuk. Kita tengok hati Syuk busuk atau basah. You trust me, right? Not really. Not really. Tak. Why you say like that? You trust me. Kita tengok. Dia pun cakap Melayu, tak payahlah. I bagi lagu you. Terima kasih. Oh, perfect. Perfect. Marriage couple. Wow. Yang ni pun saya tak tahu tau. I think you can do this. Come on, this is Kacha. I trust you. Music, please. Kacha. Belum lagi kan? Alright, Emilia. Your turn now. Darling, just dive right in and follow my lead. Cha-cha-cha. Life found a girl, beautiful and sweet. Cha-cha-cha. I never knew you were the someone waiting for me. Cha-cha-cha.